Kerajaan harus menganggap perbelanjaan terhadap sektor kesihatan sebagai pelaburan masa hadapan. Menurut Dr. Koh Swee Keng yang juga merupakan pakar dasar kesihatan awam, rakyat yang sihat akan menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. Pada masa sama, beliau juga berpendapat bahawa reformasi sektor kesihatan hanya akan berjaya dengan komitmen dan iktizam politik jangka panjang. Penduduk yang sihat dan rakyat yang sihat akan meningkatkan daya saing ekonomi, kemampanan ekonomi dan juga kelestarian ekonomi. Dan juga kestabilan politik amatlah penting untuk reformasi sistem kesihatan. Kalau kita tengokkan daripada segi sejarah di negara Jepun ataupun Taiwan ataupun Korea Selatan bermula tahun 80-an, proses untuk reformasi dan untuk pemerkasaan sistem kesihatan di negara Jepun, Korea Selatan dan Taiwan yang bermula sejak tahun 80-an dan 90-an mengambil masa yang sangat lama. Dan dalam proses yang sangat lama, yang sampai berdekad-dekad lamanya, memerlukan komitmen politikal yang sangat tinggi daripada kerajaan yang semasa. Walaupun Perdana Menteri dan kerajaan mungkin saling berubah, namun demikian, penekanan politik dan juga komitmen politik dari segi politik amatlah penting untuk kejayaan proses reformasi kesihatan. Dewan Rakyat pada Jun lalu meluluskan usul kertas putih kesihatan selepas mendapat sokongan majoriti ahli parlimen. Kertas putih kesihatan yang menggariskan strategi reformasi kesihatan negara untuk 15 tahun akan datang itu diluluskan selepas dibahas oleh 28 ahli parlimen selama hampir 4 jam. Kertas putih kesihatan yang dimulakan kerajaan terdahulu menggariskan 4 tunggak dan 15 strategi reformasi kesihatan bagi mewujudkan satu sistem kesihatan yang memfokuskan kepada perkhidmatan pencegahan dan promotif supaya rakyat kekal sihat dan sejahtera.